اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر والغفران رتل روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليجها ومولاها ربي يسر ولا تؤسر ربي تم بالخير أما بعد InsyaAllah pagi ini kita sambung Tadabur surah Surah yang baru daripada Juzul Amma Juzul yang ke-30 Iaitu surah An-Nazi'at Surah An-Nazi'at adalah surah Makiyah Diturunkan sebelum Hijrah Nabi SAW ke Madinah Al-Munawarah Dan ayatnya 46. 46 ayat Dan ikut tertib ia turun selepas surah An-Nabak Jadi ikut tertib turun dengan ikut tertib susunan sama Iaitu surah An-Nazi'at disusun selepas surah An-Nabak Dan sebagaimana kita sudah pelajari Bahawa kebanyakan surah makiyah... penekanannya adalah tentang persoalan akidah. Akidah, keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, keyakinan kepada hari akhirat. Dan yang ketiga, keyakinan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan uh, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengambil masa 13 tahun untuk menekankan persoalan akhirat kepada masyarakat walaupun masyarakat Mekah terkenal sebagai penyembah berhala yang paling jelas mensyirikkan Allah di samping kekerusakan ke kemungkaran yang lain yang mereka lakukan seperti berzina, pelacuran pembunuhan bahkan mereka bunuh anak sendiri rasuah riba dan sebagainya tapi penekanan al-Quran ialah kepada tiga perkara ini iaitu keyakinan bahawa Tuhan itu adalah Tuhan yang berhak disembah hanyalah Allah sahaja yang kedua selepas kehidupan ada selepas kehidupan dunia ada kehidupan baru yang kekal abadi iaitu hari akhirat dan yang ketiga keyakinan bahawa Nabi Muhammad adalah utusan Allah yang diutus mata-mata untuk diikuti. Jadi ayat-ayat ini banyak menceritakan tentang kehidupan akhirat. Tak tak banyak menceritakan pasal eh uh, kesyirikan ataupun ke penyembahan berhala, rasuah riba dan sebagainya. Kenapa? Nah, sebabnya semua punca manusia syirik kufur kepada Allah, manusia melakukan kemungkaran dan maksiat, riba ke rasuah ke berzina pelacuran dan sebagainya, semuanya berpunca daripada masalah akidah. Sebab mereka tidak percaya pada Allah, mereka tidak percaya pada hari pembalasan, sebab itulah mereka hidup dalam keadaan tanpa panduan. Mereka hidup semata-mata mengikut hawa nafsu. Sebab keyakinan pada hari akhirat tidak ada dalam kepala mereka. Maka sebab itulah... Uh, ...ayat-ayat Al-Quran di peringkat mekiah... ...di peringkat mekiah selama 13 tahun menekankan... ...kepada perkara yang boleh membetulkan pemikiran dan akhlak mereka. Iaitu hidup ini adalah sementara... Dunia hanyalah sebagai sebagai mazraah sebagai tempat untuk mengumpulkan amal soleh supaya kita dapat pergi ke akhirat dengan selamat dan supaya kita mendapat yang lebih baik daripada dunia. Jadi surah An-Nazi'at termasuk surah yang penekanannya kepada tentang akidah hari akhirat. Jadi kita uh, tadabbur surah An-Nazi'at lebih kurang sama dengan surah uh, iaitu surah annaba yang menceritakan juga tentang hari akhirat am yatasaalun anin naba'il azim sama juga apa yang diceritakan oleh Allah dalam surah al-insan sebelum tu surah al-qiyamah surah tabarakal ladzi banyak menceritakan tentang kehidupan hari akhirat jadi uh, apa tujuan Allah menceritakan Ha, kita tadabur surah ini semoga dengan uh, kita mentadabur surah An-Nazi'at dapat menyedarkan hati kita, dapat mengetuk hati kita tentang kealpaan, kelaya, kelalaian kita daripada persiapan untuk menghadapi hari akhirat. Kita tadabur insyaAllah. Alhamdulillah rajim Bismillahirrahmanirrahim Wan Naziat Wa ini adalah huruf ataf uh, sorry surah huruf kasam huruf sumpahah sebab itu selepas itu berbaris bawah sama dengan surah yang lain surah Wal Fajri Wal Asri wal Shamsi Jadi kita terjemah demi An Naziat An Naziat daripada perkataan naza'a ah. Nazak ah apa makna dia? Mencabut, ah, mencabut kan? Qulillahumma malikal mulk Yu'til mulka mentasha' Wa tanzi'ul mulk Mentasha' Allah mencabut kuasa Daripada siapa yang dia kehendaki Jadi nazak ah ni asalnya Mencabut Jadi uh, okay, Sekarang dalam bentuk nazi'at Kalau orang yang mencabut Dia panggil nazi'un naziun yang mencabut kalau lelaki kalau perempuan tambahkan naziatun naziatun kalau perempuan seorang naziatun kalau ramai ah jamak muannasa dia jadi naziat Kemudian ditambah pula alif lam. An-nazi'at. Jadi maknanya an-nazi'at ni ialah orang. Ataupun sesuatu yang boleh uh, melakukan perbuatan. Siapa orang ni? Ulama' berbeza pendapat ha, dalam mentafsirkan ayat an-nazi'at. Ada mengatakan an-nazi'at ialah para malaikat. Ada mengatakan an-nujum, bintang-bintang. Ada mengatakan kuda. Sama seperti surah wal adiyat wal adiyat dhabha. Itu berkenaan dengan kuda. Tapi pendapat yang paling kuat annazi' an ialah malaikat. Kalau Syekh Al-Maraghi dalam tafsir dia ada terus terjemah bintang-bintang yang mencabut. Mencabut apa? Mencabut waktu. Bila keluarnya bintang, dia akan mencabut waktu siang hari. Tapi pendapat yang paling kuat ialah para malaikat. Dan demi malaikat malaikat yang mencabut mencabut apa ni? Mencabut nyawa. Gharqa Gharqa makna bijidah dengan dengan kuat dengan kuat dan keras okey ah uh, siap malaikat cabut nyawa siapa ni dengan keras ha sebab lepas ni Allah kata wa nasytat dan demi malaikat yang mencabut nyawa dengan dengan lembut. Jadi di sini Allah nak beritahu cara mereka mencabut nyawa dua. Dua bentuk pertama cabut dengan keras, dengan kasar. Yang kedua cabut nyawa dengan lembut. Jadi yang mereka cabut dengan kasar dengan keras ini nyawa siapa? Nyawa orang kafir. Allah sebut cara melekat cabutnya orang kafir dalam surah Al-Anfal, ayat 50. Dalam surah Al-Anfal, ayat 50. Cuba baca. Walau tara... اذ يتوفى الذين كفروا الملائكه يضربون وجوههم وادبارهم وذوقوا عذاب الحريق Okey, cuba terjemah. Walau dan jikalau tara. Engkau melihat engkau, melihat. engkau ni siapa? Ah, Nabi, ha, Nabi Muhammad ataupun sesiapa saja yang mempercayai ini. Jikalau engkau melihat iz yatawaffa ketika mana yatawaffa uh, akan mewafatkan allazina kafaru orang-orang kafir. Siapa yang akan mewafatkan ataupun mematikan orang kafir? Malaika dengan izin Allah. Macam mana cara mereka mencabut nyawa orang-orang kafir? Allah kata, Ya wujuhahum. Pertama, mereka pukul muka dia. Yang kedua, Wa adbarahum. Adbar daripada dubur. Jadi, mereka pukul muka dan pukul belakang. Kemudian, dikatakan kepada orang kafir itu, rasalah azab yang membakar. Kenapa? Uh, melekat cabutnya orang kafir dengan kasar dan keras sampai pukul pukul pula kat muka dan kat punggung. Hah? Penghinaan. Dia ada satu hadis sahih Nabi kata apabila seorang yang beriman telah terputus daripada dunia dan uh, wa ikbalu ilal akhirah dia sedang menuju ke akhirat. Maka datang para malaikat membawa apa? Kafan daripada surga, kemudian wangian daripada surga, dan orang beriman ini akan nampak ah para malaikat yang ramai dan sejauh mata memandang ramai malaikat tu. Kemudian uh, malaikul maut yang seorang tu duduk di kepala orang beriman dan berkata kepada roh orang yang beriman. Ya ayatuha an-nafsu al tayyibah Ukhruji ila ridwanillah wa maghfiratih Wahai roh yang baik Keluarlah kamu kepada keampunan Allah dan kepada ridhanya Maka roh orang beriman keluar dengan senang Dan Nabi bagi contoh Sebagaimana saya ambil contoh botol lah Sebagaimana Nabi kata, sebagaimana keluar air daripada uh, mulut ataupun muka dia. Kalau air ini, saya buka botol dia ataupun penutup dia, air keluar dengan mudah tak? Lancar tak? Ha, begitulah roh orang beriman keluar dengan mudah. Kemudian dia dikafankan roh orang beriman dikafankan oleh para malaikat kemudian dia bawa ke langit sampai habislah. Okey, ada pun orang beri, orang yang kafir uh, bila malaikat akan turun dan membawa kafan yang paling busuk dan paling paling buruk rupanya. Tapi orang sekitarnya tak tak dapat nampaklah, tak dapat cium. Tapi roh orang kafir itu akan nampak. Kemudian rupa malaikat pula menakutkan. Kemudian kata malaikat, ya ayyatuha an-nafsul khabisah. Dia sebut pun dah menakutkan. Wahai roh yang jahat. Wahai roh yang buruk, ukhruji ila ghadabillah. Keluarlah kamu kepada kemurkaan Allah. Bila dia disebut macam tu, roh orang kafir Nabi kata fatafarraqa fi jismi. Roh orang kafir tu berselerakkan dalam badannya. Kenapa tak nak keluar? Kenapa tak nak keluar? Sebab bila disebut satu kamu adalah roh yang buruk, yang jahat, yang kedua keluar kepada kemurkaan Allah. Bila dengar je kemurkaan Allah dan dia tahu dia akan pergi ke akhirat, dia tak nak keluar. Bila tak nak keluar, mereka pukul. Ha, ha. Dan macam kita nak keluar daripada satu benda kan, benda tu melekat. Kita buat macam mana? Kalau dalam botol ke dalam ke kan. Ha? Kita ketuk benda tu kan. Botol tu supaya keluar juga. Ha, macam itulah. Mereka nak keluarkan roh orang-orang kafir. Sebab apa? Sebab dia tahu dah. Bila dia keluar memang akan dapat azab. Memang akan dimurka ini Allah. Satu. Yang kedua ulama kata sebab orang kafir ni. Jiwa dia dah serasi dengan jasad dia dan dengan dunia. Dah betul-betul melekat. Bila betul-betul melekat dengan badan dia dengan cintakan dunia dia tak boleh nak keluar. Kalau nak keluar pun kena bersusah payah. Cuba buka surah ni, surah Al-Baqarah ayat 96. Bagaimana orang kafir dengan dunia? Wala tajidan احرص الناس على حياه من الذين ومن الذين اشركوا يود احدهم لو يعمروا الف سنه وما هو بمزحزه أي أمر أوكي Allah sebut dalam ayat bagaimana cintanya orang kafir ataupun orang yang tak beriman kepada dunia yang antara sebab mereka susah nak keluar rumah mereka susah nak keluar daripada jasad Allah kata wala tajidan nahum. Pasti engkau wahai Muhammad akan Tajidah pada. Ah ha, Engkau akan dapati mereka Siapa mereka ni? Orang kafir mana ni? Ahli kitab ha, ah, Ini cerita pasal ahli kitab Yahudi dan Nasara Apa sikap orang kafir ni? Terhadap dunia Ahrasan Nas Iaitu mereka ni paling Paling ha, Paling semangat, paling tamak Paling cintakan di kalangan manusia mereka paling cintakan hayatin. Tengok Allah sebut hayatin. Hayatin Allah sebut dalam bentuk nakirah. Apa makna nakirah? Umum. umum. Apa maksud umum? Maknanya orang kafir nak yang penting dia nak hidup. Apa bentuk kehidupan? Lama ke sekejap tak penting. Yang penting kehidupan dunia. Dan Allah kata lebih bahkan orang ahli kitab ni lebih cinta ke dunia minal lazina asyorku daripada orang musyrikin. Sepatutnya antara orang alkitab dengan orang musyrikin yang mana sepatutnya lebih cinta ke dunia? Kenapa? Hah? Kita tidak ada ilmu. Ah ha, sebab utama ialah orang musyrik tak beriman dengan hari akhirat. Bila dia tak beriman dengan akhirat, mereka yang sepatut cintakan dunia. Sebab bagi mereka kehidupan hanya di dunia. Ahli kita tak beriman tak dengan hari akhirat? Beriman. Bahkan mereka perasan mereka adalah ahli. Tiba-tiba mereka lebih cintakan dunia daripada orang musyriki. Kenapa? Sebab mereka tahu kalau mereka mati, mereka akan masuk neraka. Jadi, cintanya orang Yahudi, Nasara, termasuk orang musyriki kepada dunia. Allah buat uh, contoh. Ya waddu ahaduhum. Uh, seseorang daripada mereka sangat cinta. Apa dah? Lau yu'ammar. Jika mereka di yu'ammar dia. Uh, dipanjang ke umur. Berapa lama? al -fasana. Sebenarnya mereka nak seribu tahun ke? Lebih pada seribu tahun. Habis kenapa Allah sebut seribu tahun? Bukan Allah sebut mereka ni. Ha? Huh? Nah, ada pendapat mengatakan mereka ketika itu mereka tak tahu angka kecuali setakat seribu saja. Jadi mereka buat contoh seribu saja. Sebut, ha. Mereka tak tahu sepuluh ribu, dua puluh ribu, satu juta mereka tak tahu. Okay? Jadi kalau boleh mereka maksudnya nak hidup selama-lamanya. Dan Allah beritahu. وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِهِ al azab. Umur mereka yang panjang sekali sekali-kali tidak selam, boleh selamatkan mereka daripada azab. An ammar walaupun mereka umur panjang. Jadi umur panjang tak ada faedah kalau tidak beriman kepada Allah bahkan akan menambahkan lagi azab. Ini gambaran cinta orang kafir dan orang tak beriman kepada dunia yang menyebabkan bila mereka nak keluarkan roh daripada badan mereka mereka memberontak. Sebab cinta kan dunia dah melekat dah sebati dengan roh mereka. Ada pun orang beriman, mudah saja. Bila mereka kata, wahai jiwa yang baik, keluar kepada reda Allah. Mudah saja nak keluar macam air keluar daripada botol. Kenapa mudah bagi orang beriman? Sebab orang beriman tak ada cinta dunia. Memang dalam kepala dia, dalam kehidupan dia, nak akhirat saja, menunggu masa sahaja. Bila dia jemput, terus keluar. Sebab kepala dia di, di akhirat. Lepas tu kata ulama, kenapa ramai orang tak suka mati? Kata ulama ni saya lupa nama dia. Dia kata, kamu tak suka mati sebab kamu telah membina dunia dan kamu menghancurkan akhirat kamu. Macam mana kamu suka nak pergi ke akhirat? Sebab dunia kamu dah besar dan mewah, kemudian tempat yang kamu nak pergi dah hancur dan sempit. Macam mana kamu suka? Boleh faham? Orang beriman suka nak pergi ke akhirat. Kenapa? Dia bukan nampak kubur. Dia nampak apa? Taman-taman syurga. syurga. Jadi kita kalau daripada rumah flat nak diarahkan. Kita duduk rumah flat tu dah 50 tahun. Kemudian nak diarahkan serta merta untuk pindah ke banglo. Kita gembira ke sedih? Oh, gembira. Ha? Oh, apa. Ha. Tapi sebaliknya kita duduk dalam rumah banglo yang mewah dah 50 tahun. Tiba-tiba diarahkan keluar dan tinggal rumah setinggal. Macam mana perasaan? itu baru mesti tinggal tapi orang kafir ni daripada kesenangan hidup kat dunia nak berpindah ke azab kubur yang dahsyat okey jadi pengajaran di sini apa dia apa pengajaran untuk kita ni usah dan pastikan roh kita keluar daripada badan dalam keadaan mudah caranya apa ha, Jadilah orang yang beriman jadilah orang yang cinta akhirat lebih daripada cintakan dunia. Okey. Kemudian <coughs> wasabihati. Wasabihati. Wasabiha dan demi malaikat yang apa mana? Sabihat ni kalau berenang dalam bahasa apa dah? as as Dia daripada perkataan as Asabahu As-sabhu as, -sabahu. as -sabahu ialah makna dia At-tanakulu bil jismi fauqal ma asbahu makna dia memindahkan dengan badan kita di atas air dengan Orang berenang ni biasa slow ke cepat? Hah? Tak, lajulah. Mana dia bergeraklah. Tak ada yang slow and steady kan? Boleh mati tu. Bila orang berenang, dia cepatkan. Jadi begitu juga. Sibahah ataupun wasabihat mana? Malaikat-malaikat yang segera dan cepat. Sebahan dengan secepatnya. Dia terjemah apa tu? Dia ha. ya sebenarnya malaikat ni turun saja ke turun dan naik? Ha, kalau turun saja dan tak naik bukan malaikat. Sebab tempat malaikat di mana? Langit. langit. Ada tak ayat yang Allah begitu tugas malaikat turun ke bumi kemudian hantar report kepada Allah di langit. Kemudian turun balik. Dan tempoh dia tempoh daripada bumi ke langit kalau ikut masa masa kita 500 tahun turun kemudian naik balik 500 tahun. Jadi perjalanan sebenar malaikat nak turun ke bumi kemudian naik balik itu sebenar ambil masa 1000 tahun. Tapi bagi itu bagi kita lah. Mana kalau kita betul-betul nak naik ke langit ke tujuh tu kita perlukan masa 500 tahun. Memang tak sempat lah. Mati dulu. Tapi malaikat bagi malaikat sekejap je. Allah sebut dalam surah apa tu? Hmm? Surah apa? Ada kena tanya imam, imam selalu baca surah ni pagi Jumaat. Kita tak uh, sintasa jadi makmum. Ha? Yudabbirul amr. Yudabbirul. Yudabbirul amra minas sama'i ila al-ardi. kemudian Ya'ruju aruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatayn mimma Ta'udun ayat berapa 4 5 ayat 5 ayat 5 Allah nak bagi tu malaikat ah ha? yudah biru mereka memengetadbir ni mengurus mentadbir al amra urusan minas sama' bermula daripada langit dia ambil arahan daripada Allah kemudian ilal ardi turun ke bumi semah kemudian ya'ruju ya apa makna ya'ruju mi'raj kemudian dia naik balik ke ke langit berapa lama fi yaumin dalam satu hari yang kena miqdaru yang tempohnya adalah seribu tahun mimma ta'udun ikut waktu kamu. Jadi kalau kita nak naik ke langit, macam mereka kita perlukan masa 500 tahun, kemudian nak turun balik. Tapi bagi mereka, sekejap. Ha, ini makna sabihat. Cepat. Okey. Lepas tu mereka ni, makhluk Tuhan yang paling yang paling kuat sekali. Dia ada tiga Melekat, jin dan manusia Antara tiga, mana yang paling laju Yang paling kuat Yang paling power Melekat, dalilnya <tuh> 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 Tak, dalil lain Dalil lain, melekat adalah makhluk Allah yang paling-paling kuat Siapa yang memikul Arash Allah sepanjang masa 24 jam dan kita tahu tak aras Allah besar mana? Ah, lebih, ha, lebih besar daripada bumi. Siapa yang memikulnya? Malaikat. Berapa lama dia pikul? Ah, ha, kita dulu orang kampus suka angkat rumah ramai-ramai kan? Rumah yang kecil tu berapa orang angkat? Dan berapa lama? Sekejap aja. Itu pun sakit pinggang kan? Yang kedua dalilnya iaitu yang bawa, membawa singgah sana Balqis daripada Yaman ke Syam ke Palestin ke istana Nabi Sulaiman. Siapa yang bawa tu? Mereka. Jadi kelajuan mereka dan kekuatannya adalah mengatasi kekuatan jin dan manusia. Wasabihati sabha dan malaikat yang uh, turun naiklah, huh? turun naik dengan dengan cepat. Okey. Dia ada dalam surah apa ni? Kullu wa kullu fi falakin yasbahun. Wa kullu fi falakin yasbahun. Surah apa ni? Lashamsu Yasin Ha? Surah Yasin, Surah Yasin. Apa dia? Lashamsu syamsu yang bagi laha anturikal qamar walal lailu sabiqun nahar wa kullu fi falaki. Okey, yasbahu daripada perkataan sama, sa sin ba ha, sabaha. Apa pula mana di sini? Matahari, bulan, semuanya itu fi falak, berada di satu falak, yasbahun mereka beredar. Beredar dengan apa? Dengan laju, dengan cepat. Apa kaitan pula dengan tasbih? Tasbih pun daripada sinbaha kan? Sabaha daripada kemudian jadi sabaha, kemudian jadi tasbih. Ada pendapat mengatakan orang yang bertasbih, berzikir pada Allah, dia seolah uh, cepat untuk mendapat ketenangan. Ramai yang ada duit, ramai yang ada harta tapi tak dapat-dapat ketenangan. Tapi ada satu amalan kalau dia buat dia akan cepat dapat ketenangan. Apa dia? Dia bertasbih mensucikan Allah. Okey. Kemudian apa lagi? Sifat malaikat fasabiqat. Fasabiqat. Maka lalu para malaikat Sabikat apa dia? Sabakah... Ha? Yang sabihat laju, cepat. Kalau sabiqat, mendalui. Ataupun berlomba-lomba. Jadi, di sini juga Allah nak beritahu sifat mereka. Cepat satu. Yang kedua, berlomba-lomba. Ada orang cepat tapi tak berlomba. Dan juga Allah nak bagi dia, inilah sifat makhluk Allah yang beriman. Iaitu bila nak buat baik mereka akan bersegera. Sebagaimana Allah sebut dalam surah Al-Baqarah kan. Wa likullin wajhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Fastabiqul khairat. Allah kata apa ni? Maka hendaklah berlombalah kamu dalam jadi sifat orang beriman mesti berlomba. Bila dengar dia kebaikan, dia tak tangguh. Kalau tangguh, bukan orang beriman. Uh, juga Allah sebut dalam surah Al-Mu'minun ayat 60. Dua Allah sebut sifat. Pertama, bersegera. Yang kedua, mereka mendahului dan mereka menang dalam melakukan kebaikan. Cuba tengok surah Al-Mu'minun ayat 60. أولئك يسارعون في الخيرات ها أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون Okey, ini Allah sebut uh, ini ayat 61. Ayat 60 Allah begitu apa yang orang beriman buat? Iaitu mereka beriman kepada Allah, mereka tidak mensyirikkan Allah, mereka beramal dengan Quran dan mereka bersedekah. Lepas bersedekah, mereka rasa wa qulubuhum wajilah hati mereka takut gemetar walaupun dah beramal soleh, walaupun dah bersedekah. Kemudian Allah simpulkan, ulaika. mereka itulah orang yang yusariuna ber, bersegera dalam melakukan kebaikan. Bukan setakat bersegera. Bahkan wahum laha sabiqun. Mereka bagi kebaikan itu mereka mendahului. Beza tak segera dengan mendahului? Ha. Ada orang bersegera tapi bersegera pergi masjid. Tengok-tengok salah duduk sah ke belakang sekali. Faham? Orang beriman segera pergi masjid dan sah pertama. Okey. Dan para malaikat yang berlomba untuk melaksanakan perintah Allah. Mendahuli ataupun berlomba. Uh, Sebenar-benar berlomba. Kemudian, fal mudabbirat. Lalu, para malaikat mudabbir. Yang Mentadbir ataupun mengurus Amrah Allah sebut dalam bentuk mufrad Apa makna Amrah Allah sebut dalam bentuk Sorry dalam bentuk nakira Bila nakira makna apa Jadi Allah nak bagi tu Mereka ni menguruskan apa Apa saja Apa saja Allah suruh mereka akan laksanakan Sebagaimana Allah sebut dalam surah at-tahrim la ya'sunallaha ma amrahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka ni tak pernah engkar apa yang Allah perintah pada mereka dan melakukan apa saja yang di diperintah. Para malaikat yang menguruskan apa-apa perintah. dan kita tahu kan setiap malaikat ada tugas masing-masing. Kalau Jibril bawa wahyu. Kalau Israfil Israfil Ha? Meniup sang kekala. Kalau Mikail ah ha, turunkan hujan, tumbuh menumbuhkan tumbuhan, rezekilah tu. Ah uh, Malik uh, Ridwan Rakib Antid ah ha, Bukan nama lah Tapi sifatkan Apa lagi Muka nakir Soal jawab kiraman katibin Dan <tik> kiraman katibin Rakyat hati lah Mana melekat yang mulia dan Katibin mana tugas dia mencatik Jadi melekat ni Yang mencatik katalah yang mencatik amalan kita Sabihat segera Sabiqat berlomba birat, mengurus dengan teratur Sebenarnya bila kenapa Allah semua lima lima sifat malaikat. Apa tujuan Allah bersumpah dengan malaikat dan lima sifat ni? Apa apa faedah? Apa hikmahnya? Sebenarnya itu bukan mesej. Bila Allah bersumpah, ya Allah nak begitu bukan apa yang Allah sumpah, tapi ada sesuatu yang dipanggil jawab jawabul qasam. Macam Allah bersumpah dengan masa wal asri demi masa. Tapi ya Allah nak sampaikan apa dia? Tak, dalam surah Al Asri. Apa jawab al Qasam ataupun jawab kepada sumpah tu? Iaitu innal insana. Itu yang mesti Allah nak sampaikan. Tapi kenapa Allah bersumpah? Yang Allah nak cerita benda lain, tapi yang Allah sumpah benda lain. Ha? Kalau kau konteks ayat ni, kenapa Allah bersumpah dengan malaikat? Ha? Nah, Menarik, Menarik perhatian. Ha. Okey, kita dah terdebur semua lima sifat. Ada tertarik tak? Ada tertarik? Ada? Dia tertarik bukan menakutkan. Dia tertarik ni macam benda yang seronok je. Ha? Ada tak cerita malaikat yang baik-baik yang menyebabkan kita seronok? Dalam ayat ni. Apa dia? Dengan... Lepas tu ada jaminan kita termasuk ke sini. Okey, pertama Allah nak bagi kita apa? Bila Allah bersumpah dengan malaikat, hebat tak malaikat ni? Hebatlah. Bila Allah nak bagi, Allah bagi kita malaikat hebat, sebenarnya Allah nak bagi tu apa tu? Pencipta malaikat tu 10 kali hebat. Mana Allah nak kita rasa gerung kepada siapa? Allah. Kepada Allah. Ada orang Allah cerita kepada malaikat. Dia takut pada malaikat, bukan takut pada pencipta malaikat. Kan? Macam sekaranglah orang ada cerita pasal apa? Corona kan. Corona 19. Yang terbaru apa? Apa? Delta. Ah ha, delta kan. Semua pakat takut, tapi tak takut pada Allah. Sebenarnya virus tu dicipta oleh siapa? Jadi mesej penceritaan tak sampai. Yang buka aurat tetap buka aurat, yang tak solat tetap tak solat. Tapi bila kata jangan keluar, dia tak keluar. Allah kata solat, kata nak solat masuk neraka. Lah selamba aje. Jadi sebenarnya di sini Allah nak begitu siapa ni? Kehebatan pencipta malaikat. Bila aku begitu malaikat hebat, aku nak beritahu pencipta dia iaitu aku adalah hebat. Okey, yang kedua Allah nak beritahu apa? makhluk yang terbaik ialah makhluk yang sentiasa mentaati perintah Allah. Apa saja Allah perintah pada malaikat, dia jalankan perintah. Bukan dia jalankan tapi cepat, berlomba dan mengurus dengan cara yang terbaik. Jadi kalau nak jadi uh, macam malaikat, sentiasalah mentaati perintah Allah. Sebab tu ulama kata kalau manusia manusia boleh jadi lebih baik daripada malaikat. Bila tu bila manusia ikut perintah Allah. Tapi manusia kalau ikut nafsu, dia akan menjadi lebih teruk daripada haiwan. Haiwan. Okey. Kemudian Allah kata apa? Yauma hari tarjufu. Tarjufu rajafa ni goncang ah, ha? itirab dalam bahasa Arab dipanggil itirab. Hari yang bergoncang. bergoncang. Bergoncang apa ni? Rajifah. Bergoncang apa? Ha? Ha, Rajifah daripada Rajifah. Rajifah mana bergoncang. Kalau kita nak terjemah, hari yang bergoncang, yang bergoncang. Sebenarnya apa yang bergoncang? Ha, bumi. Kenapa Allah tak sebut bumi? Yauma tarjufu al-arduh. Ada tak ayat lain yang Allah kata hari itu bergoncang bumi? Ada? Surah Muzammil. Kan? Ya, Yauma Yauma tarjufu al-ardu wal jibal. Surah Muzammil. Allah kata hari itu terjufu bergoncang, Allah sebut jelas bumi. Dan apa lagi? wal jibal maknanya yang bergoncang bukan bumi saja semua akan bergoncang yang ada di atas bumi akan bergoncang jadi kalau Allah sebut rajifah makna merangkumi semua sekali bukan bumi saja kalau sebut bumi mungkin orang faham bumi saja sebab tu bila Allah sebut bumi Allah sebut lagi benda yang lain kan ha. okey okey uh, dalam ayat ni apa dia jawab al qasam saya tak tahu bahasa Melayu tak ada kok tapi bahasa Arab bila bersumpah dia ada panggil jawab qasam macam tadi lah wal asri qasam sumpah jawab dia apa dia jawab ni macam mesej yang kita nak sampaikan setelah kita bersumpah jawab dia ialah sesungguhnya manusia dalam kerugian macam kita bersumpahlah demi Allah demi Allah apa dia kalau saya kaya saya akan sedekah ha, itu jawab qasam okey sekarang Allah dah bersumpah demi para malaikat yang mencabut nyawa orang kafir, yang mencabut nyawa orang beriman dengan mudah, yang segera melakukan perintah Allah, yang berlomba dan menguruskan semua perintah Allah. Apa jawab Al-Qasam? Ada sebut? Tak ada. Ali ah, Tafsir mengatakan jawab Al-Qasam dalam ayat ni mahzuf, dibuang. Allah tak sebut. Dia biasa kalau dalam Quran tak disebut tu sebab apa? Sebab sudah di difahami. Makna mesej yang Allah nak sampaikan apa dia? Sesungguhnya hari kiamat itu adalah benar, itu jawabul qasam. Tapi Allah tak sebut. Dari mana orang tahu ni? Orang Arab tahulah. Orang Melayu tahu tak jawabul qasam mahzuf? Ha? Kira -kira -kira. Tak, ini bukan jawabul qasam. Ini sifat kepada hari kiamat. Ini sifat kepada hari kiamat. Okey. Hari itu bumi bergoncang boleh. Kemudian tatba'uha tatba'uha tabi' diikuti diikuti diikutinya oleh radifah. Apa dia radifah? Apa dia radifah? Ha? dalam bahasa radafah ni, ardafah mana mengiringi, mengikuti. ...maknanya setelah berlaku goncangan bumi... ...diikuti ataupun diiringi oleh yang mengiringinya. Apa dia? Hmm? Tiupan apa? Ah, kan tiupan ada dua. Goncangan pertama, tiupan sangat kekal yang pertama. Iaitu... ...semua langit bumi hancur dan semua manusia mati. Okey? Kemudian diiringi oleh tiupan yang kedua iaitu semua pula manusia bangkit dan hidup oleh yang senanglah kita terjemah oleh tiupan yang kedua siapa yang tugas siapa ni yang meniup tiupan yang pertama dan kedua Israfil Bagus tak Israfil? Antara tiga ni Jibril, Mikael, Israfil Yang mana kita lebih suka? Ha? Eh, Israfil Eh bahaya ni Kalau Israfil tak ada wahyu lah Sebab Jibril tak suka Jibril yang buat wahyu Sebab itulah Nabi bila solat uh, Salat malam Nabi baca doa iftitah khusus dan Nabi sebut doa Allahumma Rabba Jibra'il wa Mikail wa Israfil tiga malaikat ni Nabi sebut bila Nabi salat malam tiga malaikat ni Nabi sebut malaikat lain Nabi tak sebut bila Nabi sebut tiga ni makna tiga-tiga ni penting Okey, Jibril penting sebab apa ialah kenapa wahyu penting Ah ha, sebab wahyu menghidupkan hati kita dan memadu kita ke syurga yang kekal abadi. Uh, Mikael pula penting sebab apa? Ada ha, dia menghidupkan fizikal kita kan? Kadang-kadang wahyu dah ada dalam hati tapi badan sentiasa sakit. Tak ada makanan. Israfi pula penting sebab apa? Wahyu pun tak, rezeki pun tak. Ha? Ha, kalau Israfi tak tiup sangka kalau kita tak boleh masuk syurga. Sebab syarat nak masuk syurga mesti kiamat. Yang kedua mesti dibangkitkan semula. Dan dua-dua tu tak mungkin berlaku melainkan ditiup oleh. Jadi tiga malaikat ni sangat penting dalam hidup kita. Ha? Yalah kalau mati tapi tak berlaku kiamat boleh masuk syurga? Tak boleh. Ha, tunggulah dalam kubur tu ha. Okey. Kemudian qulubun hati-hati. Hati-hati. Yauma izin pada hari itu wajifah. Ha, wajifah ni takut. Tengok Allah kata suasana ni yang takut berdah. Yang takut berdah. Allah tak kata orang tapi yang takut ialah hati. Makna apa? Takut tu di hati. Kan? Takut tu mesti datang daripada hati. Apa besar ruhah dan pandangan matanya. Mata siapa ni? Ha ha ni balik pada apa? Mana ada manusia ha ni dhamir apa ni? Muannas dan seorang ke ramai? Satu, kalau manusia mesti afsal ha, Nah, balik pada apa? Ha? Ha, balik pada hati. Dia ini jamak taksir. Bila jamak taksir dikira perkataan muannas. Jadi, Allah nak begitu bila berlaku tiupan sangkakala yang pertama dan kedua, hati-hati pada hari itu rasa takut dan risau. Dan pandangan pandangan mata hati-hati ini khasyah tunduk tunduk apa ni tunduk hina dia khasyah berbeza kalau khasyah kat dunia lain khasyah di akhirat lain khasyah di dunia makna apa khusyuk dalam solat makna baiklah tapi kalau khasyah di akhirat baik ke tak baik ha tak baik ini tanda orang yang berdosa bila berdosa dia tunduk. Ah ha, tunduk tu dia panggil khashiah. Sebagaimana Allah sebut dalam surah Al-Ghashiyah kan. Hal hmm. ataka hadithul ghasyah, wujuhun yawma izin, khashiah. Wajah pertama tunduk hina. Okey. Jadi sebenarnya setakat ni apa yang Allah nak nak daripada kita yang membaca dan tadabbur al-Quran. Apa yang Allah nak sampaikan? Hmm. Apa dia? Ada beda kedahsyatan tu apa yang Allah nak? Kesan dia. Kalau kita kata pada anak pergi mandi, sebenarnya kita nak bukan kita nak suruh dia mandi, sebenarnya kita nak apa? Kita nak dia wangi. Kalau kita kata pergi mandi, dia pun mandi. Lepas satu minit dia keluar. Kan? Tak sampai tujuan. Kita kata pergi makan. Tujuan kita apa dia? Bukan makan. Tujuannya ialah sihat kita kata makan ubat tujuannya bukan makan ubat tu tujuannya sembuh jadi bila Allah cerita pasal malaikat kehebatan Allah kemudian kerja-kerja malaikat kemudian suasana hari kiamat sebenarnya Allah nak apa ni ah ha? ha, sebenarnya Allah nak ketuk hati-hati manusia supaya ada rasa takut pada hari akhirat sebab apa? Kalau kamu dengar cerita hari akhirat tapi tak rasa takut, tak ada faedah langsung. Dia panggil apa? Ilmu yang? La yang fa' ilmu tak ada faedah. Dengar cerita hari akhirat, dengar suasana kebangkitan, suasana dalam kubur tapi tak memberi kesan. Macam orang tak dengar apa-apa. Jadi Allah nak supaya bila dengar cerita ni, hati kita betul-betul rasa takut. Lepas takut, mesti ada kesan. Iaitu, kalau berdosa, kita terus bertobat. Kalau tak cukup beramal kita tambah. Kalau solat lambat kita solat awal. Sebab tu Allah kata uh, percaya kepada hari akhirat adalah salah satu rukun iman. Rukun iman. Bukan benda kecil lah. Ha? Maknanya kalau kamu tak percaya habis. Kamu kafir ke ke, ke, ke dalam neraka. Kenapa sampai kafir bila tak percaya akhirat? Sebab bila tak percaya akhirat kamu tak akan jadi orang beriman bila percaya pada akhirat, bila ada rasa takut, barulah kamu akan beramal soleh. Dan sebab itu Allah selalu ingatkan kita supaya kita selalu ingat pada hari akhirat. Apa dia cara dia? Allah nak kita sentiasa ingat pada hari akhirat. 24 jam. Tengok sayangnya Allah pada kita. Allah tak cerita pasal dunia supaya kita tak lupa dunia. Sebab manusia memang tak akan lupa dunia. Bahkan Allah larang pun kita ingat juga pada dunia. Tapi Allah sentiasa suruh kita ingat akhirat. Sehingga Allah wajibkan satu perkara supaya setiap kali kita baca, kita akan ingat bahawa kehidupan kita di dunia sementara. Lepas ini kita akan pergi ke akhirat. Apa dia cara dia? Kaedah yang Allah buat. Ha, Allah wajibkan kita baca Maliki Yaumiddin. Wajib baca berapa kali ni? sekurang-kurangnya 17 kali. Setiap hari. Kan Allah kata apa? Ingat pada hari apa? Hari pembalasan. Siapa yang berkuasa pada hari itu? Satu je Malik. Kat dunia kamu nak buat apa silakan. Tapi start je mati kamu tak boleh buat apa-apa. Walaupun kamu raja, walaupun kamu PM. <tuk> Tapi ramai yang baca 17 kali sehari dah 17 tahun, kadang-kadang tak ada kesan apa-apa, betul tak? Sebab apa? Ha. Kulubuhun. Hati-hati mereka ada ran. Kala bal ran ala kulubihim. Okey. Kemudian, Allah cerita pasal orang kafir ini. Ya kulunah mereka selalu berkata. Allah sebut dalam bentuk fi'il mudhari' eh yaquluna fi'il mudhari' bila fi'il mudhari' menunjukkan selalu ataupun sentiasa apa kata orang kafir a inna adakah adakah sesungguhnya kami lamarduduna pasti akan dikembalikan fil fil hafirah di hafirah ni ada pena, apa ada yang terjemah di dunia hafirah ada yang terjemah dunia dan ada terjemah bumi samalah adakah kami akan dikembali semula ke dunia Okey. Kemudian Aiza, Adakah Apabila Kuna adalah Kami Izaman Kuna ni mana kami telah Telah menjadi Izaman tulang Nakhirah Ya hancur apa maksud dia ni? Maknanya bukan dia maksud dia ada kata mereka kembali selepas dia dah hancur tu dia kembalikan kembali badan dia balik semula. Ah ya, yeah. yeah. uh, apa maksud ni? Sebab tu Allah guna yaquluna. Yaquluna makna fi al-mudari' iaitu mereka sentiasa ucap. Apa dia? Dia ucap apa? Takkanlah uh, masuk akal tak kami balik semula dihidupkan seperti kat dunia. Sedangkan tulang-tulang kami Bukan badan kami dah hancur, tulang kami pun dah hancur. Jadi soalan ni, soalan mereka bertanya. Tapi sebenarnya, mereka bertanya ke ataupun mereka istihza. Istihza. Sebab tu, Yaquluna mereka sentiasa berkata. Bukan sebab percaya tapi mempermainkan. Eh, kita akan balik semula ke dunia ke? Tulang kita dah hancur sebab tak percaya. Dan Allah sebut ni, Uh, macam mana kita nak tolak uh, akidah mereka yang tak percaya bahawa bila manusia dah hancur akan dihidupkan kembali seperti asal macam mana kita nak tolak Hmm. Tapi kalau kita bagi alasan tu dia terima tak? tak terima kan Lepas tu nak, nak buat, nak apa kalau dia tak terima Haa ha. api biar lah ha? Okey Kemudian dia kata apa Kalau Mereka berkata Oh salah tulis Mereka berkata tilka demikian itu demikian itu iza kalau begitu Keratan tilka iza karatun karatun ha apa makna karatun kembali ha kembalilah karatun kembali dalam surah Al-Mu'ad Allah kata apa? Farji' Allah suruh tengok ke langit berkali-kali. Allah kata karataini. Karata makna dua kali tapi sebenarnya maksudnya tengok lagi berkali-kali. Ada karataini. Farji'il basara karataini berulang kali. Okey, mereka kata kalau betul kami dah hancur tapi kami dihidupkan semula dan kami diberi balasan. Kalau betul macam tu, itu adalah uh, apa dia? Pe pengembalian khasirah yang rugi. Sebenarnya kata-kata ni kata mereka menyesal ...atau ataupun mereka masih mempermainkan mempermainkan. Oh betul ke macam tu? Oh kalau betul rugilah kami kan. Ha. Kemudian Allah kata apa? Fa nama Ini 13 lah. Ha? Fa inna nama maka sesungguhnya hanyalah hiya ia ia ni apa ni? Ni Karatu ni. Allah nak bagi tahu yang kamu tak percaya Kamu akan dikembali dicipta semula tu Sebenarnya Kembali kamu tu sebenarnya adalah hanya Zajrah wahidah Zajrah makna Tak Sayhatun Satu Satu pekikan sahaja ha? Sayhah Dia terjemah apa? Ha, teriakkan Apa maksud ni? Apa maksud? Satu teriakan, satu pekikan. Ha? Yalah sebenarnya ayat ni Allah nak menjawab persoalan ataupun permainan orang-orang kafir kan. Kenapa Allah kata satu teriakan, satu pekikan? Maknanya kamu tak percaya Allah boleh hidupkan kamu semula walaupun kamu dah hancur. Allah begitu lebih daripada yang mereka tak percaya. Bukan setakat Allah boleh hidupkan kamu yang dah hancur. Tapi Allah boleh hidupkan semua makhluk hanya dengan satu pekikan. Makna apa tu? Kenapa Allah sebut wahidah? Sebenarnya dalam masyarakat, kalau sebut Zajaratun, dah menunjukkan satu. Kemudian Allah sebut lagi wahidah. Sebenarnya tak ada wahidah pun dah faham satu pekikan. Bila Allah tambah wahidah, ada maksud. Contoh saya kata Indi Kalamun. Dalam bahasa Arab Kalamun satu. Tapi saya sebut Indi Kalamun Wahid. Saya ada pen yang satu. Kenapa saya sebut Wahid yang satu? Sebab penegasan. Takut orang tak percaya. Ustaz ada satu ke dua ni. Ha, saya tambah satu. Wahid. Jadi di sini Allah nak tegaskan. Pekitkan tu hanya betul-betul berlaku sekali. Kenapa? Kenapa? Apa faedah Allah tegaskan pekikan tu hanya berlaku sekali. Apa faedah? Ah ha, makna kalaulah Allah pekik sekali tak mati semua. Allah tak kuat. Faham? Allah perlukan 10 pekikan barulah mati semua. Allah tak hebat sangat. Tapi Allah nak beritahu, berapa ramai manusia ni sejak Nabi Adam sampai termasuklah jin sekali. Nak nak hidupkan semua tu yang tak tahulah berapa bilion hanya satu pekikan. Zak semua bangun. Kan? Kita kalau ada 10 ekor semut kita nak matikan semua. Berapa kali pekik? <gurlah> ha? Eh jangan penyet pekik-pekik. Ah. Ha? ha? tak mati. Sebab apa? Sebab kita adalah makhluk. Cuba buka surah ni, surah Luqman ayat 28.

Ha? Cuba cuba faham. Allah kata apa? Wa ma khalaqukum tidaklah ciptaan kamu wala ba'sukum dan tidaklah kebangkitan kamu setelah mati illa ka nafsin wahidah. Malaikat seperti apa mana? Ha? Seorang ada ha. Allah tidaklah ciptaan Tidaklah aku cipta kamu Berapa ramai? Ayalah berapa ramai? Okeylah katalah uh, 10 trilion kan Kemudian yang Kemudian mati semua Dan Allah nak bangkitkan semua kan Allah kata semua-semua tu Yang aku cipta Dan aku nak bangkitkan semula Macam aku nak cipta Satu nyawa je Boleh faham? Ha. Macam saya nak buat burger 100 biji kan Macam saya buat Satu burger je Orang percaya tak? Hmm. Orang dalam masa setengah jam Dia boleh buat 100 burger kan hmm. Tapi saya dalam satu minit 100 burger siap Boleh faham? Jadi daripada semua ayat yang kita belajar hari ini Sebenarnya Allah nak apa ni? Allah nak ketuk hati-hati manusia yang masih tak rasa gerung kepada Allah. Masih tak bersedia untuk akhirat. Betul? Sekarang banyak orang takut pasal apa? Covid. Kan? Baru berapa tahun? Semua cerita pasal Covid kan? Tengok berita, tengok angka kan? Berapa kes? Berapa kematian? Tapi cerita akhirat masuk tak? Sebenarnya mana lebih bahaya? Covid itu sebenarnya tak ada, tak ada apa pun sebab Allah yang cipta. Kan? Kadang-kadang kita dengar orang yang kena wabak Covid ni bila mati, kita dengar cerita ya Allah mintaklah jauh kan. Mati ditimpa Covid. Sebab apa? Bila masuk hospital tak ada siapa boleh ziarah, tak ada siapa boleh pergi tengok kan. Duduk sorang-sorang kat hospital tu lah. Patu bila mati tak ada siapa boleh iringi jenazah dia walaupun daripada orang yang tersayang. Dengar kita cerita ya Allah mintaklah aku jauh. Tapi dia lupa yang lebih dahsyat pada selepas mati tu. Selepas mati itu apa berlaku? Lepas mati masuk kubur, ada siapa boleh ziarah dia? Ada siapa boleh masuk dalam kubur dia? Maka pakai PPE 10.8 pun tak boleh masuk kubur. Jadi ramai orang tak fikir apa yang berlaku selepas mati. Yang fikir ialah sebelum mati. Lepas mati, ada siapa-siapa ingat apa nasib orang yang mati wabak COVID-19 selepas mereka mati? Berapa orang yang fikir nasib mereka? Berapa orang? Tak ada kan? Sebab tu tak ramai orang memanjatkan doa kepada mereka yang dah mati. Yang banyak doa ialah supaya yang masih hidup, selamat. Okey, cukup lah. Huh? kita baca sikit buku ni dosa-dosa yang dia anggap biasa dosa yang ke-20 ini perempuan ni dia banyak perempuan sebab tu Nabi kata kebanyakan wanita ni adalah ahli neraka ada seorang isteri sahabat Zainab iaitu isteri Abdullah bin Mas'ud. Bila Nabi kata kebanyakan uh, ahli syurga adalah orang fakir dan kebanyakan ahli neraka adalah wanita. Maka Zainab isteri Abdullah bin Mas'ud bertanya ya Rasulullah bagaimana kami nak selamatkan diri kami daripada termasuk kumpulan yang masuk neraka tu? Kata Nabi hendaklah kamu banyak bersedekah. Maka sebab itulah Zainab isteri Abdullah bin Mas'ud terus balik rumah dan ambil barang kemas dia sedekah. Sebab apa? Tidak mana ada barang kemas kalau tak selamat daripada neraka. Hari ini dosa yang ke-20 pun melibatkan perempuan. Jadi jangan-jangan perempuan jangan rasa sedih ya. Sebab banyak lagi dosa-dosa ni mungkin ada yang lelaki ni. Okey, wanita keluar rumah dengan perfume sehingga menggoda lelaki. Ha, ini sangat-sangat banyak berlaku. Kalau keluar rumah pakai minyak wangi. Inilah kata penulis, inilah kebiasaan yang menjadi fenomena umum di kalangan wanita. Keluar rumah dengan menggunakan wangian yang menjelajahi segala ruang. Kan? Mungkin okay, dekat-dekat aja Kadang-kadang dua kilometer dah cium. Dapat cium bau, wangian wanita tu. Hal ini menjadikan lelaki-lelaki lebih tergoda kerana umpan wangian yang menghampirinya. Betul? Betul, lelaki kan? Kita kadang-kadang tengok perempuan tak cantik sangat. Tapi bila tercium wangian tu, kita nak tengok juga kan? Ha, tengok syaitan. Ha? Perempuan kadang-kadang tak cantik. Tapi supaya orang tergoda, syaitan kata apa? Pakai wangian. Sebab lelaki ni dengan wangian pun boleh kalah. Berbeza dengan lelaki. Lelaki kalau pakai pakai wangian wangi macam mana pun tak ada siapa yang teringin. Kan? Ah ha, cuba lelaki pakai wangian yang paling mahal, kemudian pakai dua botol sekali pakai kan. Berapa orang wanita yang tengok dia? Lepas tu naik pula kereta kancil, lagilah perempuan tak tengok kan. Ha? Tapi perempuan miskin macam mana pun kalau pakai cantik, pakai wangian lelaki tertarik. Okey Rasulullah SAW amat keras dengan baik-baik. Nabi sangat keras, sangat tegas memperingatkan wanita yang memakai wangian. Sabda Nabi SAW dalam satu hadis. Ayyuma imra'atin ista'atarat summa marat ala al-qawmi liyajidu rihaha fahiyah zaniyah. Mana-mana perempuan yang menggunakan wangian kemudian melewati satu kaum ataupun satu golongan Supaya orang tu dapat mencium wangiannya Maka dia adalah seorang penzina Dia adalah seorang penzina Mungkin perempuan ni buat alasan Saya pakai bukan nak seorang orang cium Kalau kamu pakai bukan untuk orang cium Kenapa pakai? Yang kedua kenapa pergi tempat orang ramai Baru pakai Bila kamu duduk kat rumah seorang-seorang tak pakai Ataupun pergi ke kebun belakang rumah Tak pakai pun wangian jadi ada niat, ha? sebahagian wanita melalaikan dan meremehkan masalah ini sehingga dengan sembarangan memakai perfume. Tak peduli di sampingnya ada sopir, ha, driver, kan? Ada penjual, kadang-kadang pergi pasar pun, dia pakai wang wangian. Dalam masalah ini syariat Islam amat keras, bukan keraslah tapi tegas. Perempuan yang telah terlanjur memakai perfume, jika hendak keluar rumah, ia wajib mandi terlebih dahulu seperti mandi jinabah, mandi junub, mandi hadab besar. Bahkan meskipun tujuannya pergi ke masjid, pakai minyak wangi pergi ke masjid sehingga menimbulkan fitnah. Ha, kalau ikut hukum Islam, dia kena balik rumah dan mandi macam mandi hadab besar. Ada dalil. Ada dalil. Rasulullah SAW bersabda, Ayyuman mura'atin tatayyabat semma kharajat illa masjid liyujadari huha lam yuqbal minha salatan hatta tagtasila iktisalaha minal, minal janabah. Maksud dia perempuan mana-mana pun yang memakai wangian kemudian keluar pergi ke masjid. Ini bukan pergi ke pasar ni. Pergi ke masjid pakai wangian. Dengan tujuan agar wangiannya tercium oleh orang lain maka solatnya tidak diterima. Yang kedua, solatnya tidak diterima sehinggalah ia mandi sebagaimana dia mandi jinabah. Hadis sahih riwayat Ahmad. Jadi dia kena balik mandi dulu. Hilang wangian, kemudian solat, baru solatnya insyaAllah diterima. Ha, berat tu. Inilah cara-cara syaitan mah, mengusatkan ibadat seseorang, khususnya wanita. Salat awal waktu dah. Salat berjemaah dah. kan? Tapi, tak Tuhan tak terima. Sebab apa? Sebab pakai wangian. Okey, setelah berbagai peringatan kita sampaikan, akhirnya kita hanya bisa mengadu kepada Allah soal para wanita yang memakai wangian dalam pesta dan berbagai pertemuan yang diselenggarakan. Bahkan perfume yang wanginya menyengat hidung. Tak saja digunakan dalam waktu-waktu khusus. Tapi mereka menggunakan juga di pasar-pasar, di kenderaan, di pertemuan-pertemuan umum. Hingga di masjid-masjid pada malam bulan Ramadhan pun mereka memakai wangian. Syariah Islam, syariat Islam memberi batasan. Wangian wanita muslimah adalah yang nampak warna dan tidak keras wangiannya. Jadi macam mana wangian yang dibolehkan kepada wanita iaitu yang ada warna tapi tak ada bau. Yang lelaki pula yang ada bau dan tak ada warna. Ada tak wangian yang uh, dia ada bau je, ada warna je, tapi bau dia tak ada. Jadi perempuan kalau nak pakai boleh. Yang macam mana? Yang ada warna tapi tidak ada bau. Hah? Ada saya tak tahu jenis apa nih? Dia sekadar untuk hilangkan bau badan je. Ha. Tapi tak ada bau dia tak keluar. Krista. ada ha, sekadar hilang bau je. Dia sebenarnya cukup lah. Orang tak bau badan kita yang busukkan. Dan orang juga tak bau wangi kita cukup. Selamat kita. Pa, Atau pun pakai. Atau red je. Red RM5 kan. Ha? Dia tak ada bau kan? Ada bau kan? Tak kuat. Tak kuat, tak kuat sangat kan? Ialah sesuai dengan harga tujuh ringgit tu. Hmm. Hmm. Kita memohon kepada Allah semoga Allah tidak murka kepada kita, semoga tidak menghukum orang-orang soleh. baik laki-laki maupun perempuan dengan sebab dosa orang-orang bodoh dan semoga dia merujuk dia menunjuk kita semua kejalan yang lurus. Kadang-kadang suami pun ada dosa bila suami membiarkan isteri keluar dengan memakai wangian ataupun membiarkan anak wanitanya keluar dengan memakai wangian tapi suami tak cegah ataupun bapak tak cegah itu adalah tanggungjawab suami ataupun bapak lagi dahsyat ialah mak bapa, bapak sendiri yang keluarkan duit untuk anak beli wangian jadi semoga kita selamat daripada dosa-dosa tersebut kita tengok soalan. Assalamualaikum ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak ada tak disebut dalam hadis cuma dikatakan Nabi bila solat malam Nabi baca doa iftitah tu. Tak disebut Nabi baca setiap kali solat ataupun hanya solat yang permulaan saja tak disebut. Bila dia tak disebut mana kita boleh buat dua-dua nak baca setiap kali solat boleh, nak baca untuk solat pertama pun boleh. Kemudian solat kedua kita baca doa iftitah yang biasa. Wallahu alam. Wa anti khairan. Ustaz, kalau minyak atas yang selalu beli di Mekah tu pun Tak, tak ke minyak atas ke, nama apa ke, beli kat Mekah ke, beli kat Siam ke Tak penting, yang penting apa dah? Bau dia tu Dan kalau ada bau dan menarik perhatian, hukumnya berdosa Yelah lebih baik pakai di rumah untuk suami Tapi dia tak pakai untuk suami Ada tiga botol Tak pakai-pakai pun Sebab apa? PKP tak keluar rumah? Tips tak bagi bau Bubur kapur Ada satu alat tu saya tak lupa dah nama apa. Kalau pakai memang tak berbau ketiak. Ha, tak payah pakai wangian. Memang badan kita tak akan berbau. Walaupun tak wangi tapi tak bau busuk. Saya lupa apa nama. Kapur baru itu bila dah mati. Ya? <laughs> ya? Tawa. Tak ada satu alat tu. Saya, saya beli. Sejak saya pakai tu, tak berbau dah. Dia tak wangi dan menghilangkan bau busuk. Macam ha ya ke? Kristal. Pakai perfume ada alkohol. Ulama biasa pendapat. Uh, ada mengatakan batal solat, ada mengatakan uh, tak batal. Saya lebih condong kepada pendapat tak batal. Sebab dia ada yang mengatakan tak batal alasannya apa? Sebab dia alkohol ni uh, dia kata bila kita sembuh tu dia terbang. Dia bukan melekat kat badan. Satu. Yang kedua dia bukan najis. Ha? Dia bukan najis. Buktinya apa bukan najis? Bila turun ayat mengharamkan arak di Madinah, apa sahabat buat di Madinah? Ha? semua yang ada arak tuang sampai dikatakan Madinah tu bah, macam banjir dan tak ada siapa yang basuh sebab tu ulama kata itu bukti arak bukan najis kalau najis semua sahabat pakat basuh semualah yang mereka tuang tu tak ada jadi saya lebih condong kepada tidak batal solat jangan risau ah ya. yang perlu risau ialah alkohol tak ada tapi masa dia solat tu dia teringatkan benda lain itu alkohol tu lagi bahaya tu ha? Ustaz kalau kita guna softener pakaian yang ada wangian masa basuh baju dah baunya wangi pada baju ada itu tak tak masuk tu ha tak kuat sangat tu dia lepas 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 basuh lepas pakai sekejap dah hilang bau tu kan ha. Kalau yang kini soalan. Ha? Tak ada ke? Okey, tak ada. Okay. Kalau tak ada... Kita tutup kita jumpa lagi malam ni insya-Allah. Kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika syada la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. كتاب الله ترق جنانه وتنل